Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azam Abdullah dalam Ringkas 4 Petang. Gabungan Kesihatan Malaysia menggesa kerajaan meningkatkan keyakinan rakyat terhadap vaksin COVID-19. Gabungan itu dalam satu kenyataan memaklumkan masih banyak perkara perlu dilakukan bagi meningkatkan keyakinan rakyat. Ia memandangkan terdapat banyak teori serta maklumat palsu yang berleluasa di media sosial. Pihak berkepentingan badan bukan kerajaan termasuk media, akademik, perniagaan, pihak berkuasa agama dan persatuan komuniti juga disaran memainkan peranan dalam memastikan hanya maklumat berdasarkan bukti mengenai vaksin diterbitkan dan dikongsikan. Pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR perlu diperkukuh dengan mengubah suai medium pembelajaran serta mengambil kira faktor penggunaan jalur lebar. Pengerusi MCMC Dr. Fadrullah Saimi Abdul Malik berkata, penstriman video dalam tempoh yang lama akan meningkatkan penggunaan jalur lebar berbanding penstriman audio. Sekaligus, ini akan membebankan pengguna. Beliau mengesyorkan penggunaan teknologi lain yang bersesuaian seperti penyiaran televisyen bagi pelaksanaan PDPR. Memandangkan penetrasi teknologi ini telah mencapai 100% di Malaysia. Rangka kapal yang ditemukan selepas banjir surut di Kampung Pagar Penjom Kuala Lipis 2 minggu lepas berkemungkinan jenis kapal steam. Ia dipercayai terlibat dengan kegiatan pelombongan emas di Penjom yang beroperasi sejak abad ke-19 di kawasan tersebut. Esko Kerajaan Negeri Pahang, Datuk Seri Mohd Shakar Shamsuddin berkata, sejumlah seramik Cina dan Eropah turut ditemukan di sekitar tapak penjumpaan. Di ibu negara, seorang wanita penghantar makanan maut selepas motosikal ditunggangnya terbabas dan melanggar pembahagi jalan di kilometer S1.4 Lebuh Raya Damansara Puchong LDP dalam satu kemalangan kira-kira 6 petang semalam. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Selangor, Superintendent Azman Syariat berkata, mangsa yang berusia 30 tahun meninggal dunia di tempat kejadian. Orang ramai yang mempunyai maklumat diminta tampil untuk membantu siasatan. Beralih ke luar negara, pesawat Boeing 737 MAX diberi kebenaran untuk terbang semula di ruang udara Britain. Menurut pihak berkuasa penerbangan awam CAA Britain, keputusan itu dibuat selepas penilaian menyeluruh dilakukan agensi berkaitan. Amerika Syarikat sudah membenarkan semula penggunaan pesawat itu November lalu diikuti Brazil dan Kanada. Pesawat berkenaan digantung hampir 22 bulan selepas terlibat dalam satu dua kemalangan udara yang meragut 346 nyawa. Sekian berita yang disunting oleh Norizan Oman dari Pusat Berita RTM. Patuhi SOP elak penularan COVID-19. Assalamualaikum dan salam sejahtera.